ada erti bahagia, banyak nanya, bukan hanya kita nak bagi kita bahagia dan sebagainya. Yang penting kita nak cinta bahagia tu macam mana. Kalau selalu dalam protokol nikah, siapa yang pernah kenal dengan saya, saya dah sebut bahagia nak kena cinta tu. Yeah. Bahagia nak kena cari, bahagia nak kena sama-sama bagi kerjasama. Nah, kalau hangat nak tunggu bahagia main saja, tak ada. Jadi macam mana tu? Kita tak boleh nak. Macam mana? Kita nak cipta bahagia tu. Kita nak buat bagi jadi bahagia dalam rumah tangga macam mana? Nak bagi bahagia dekat diri sendiri macam mana? Nak bahagia dengan kawan-kawan macam mana? Nak jadi hidup bahagia macam mana? Selain ada cerita setelah di bahagia ni, mungkin Datuk kita kenal ni, Datuk biasa berceramah pasal rumah tangga ni. Selit sikit nak bahagia dalam rumah tangga ni. Mungkin boleh selit sikit, silakan. Terima kasih Ustaz. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, banyak orang kata Ustaz Kazim tu ceramah, saya ceramah jodoh. Saya mengajar je bab jodoh, bab menikah, bab rumah tangga. Tak ada tajuk lain dengan jodoh je. Dah mereka bagi soalan, tajuk dia bab jodoh. Kalau dah jodoh, saya cerita bab jodoh Ustaz. Oi. Kalau saya cerita bab apakah rahsia rumah tangga bahagia, tiba-tiba saya cerita bab umrah. Tu kalau dah bodoh nama tuan-tuan. Orang pergi tanya kalau dah jodoh, hang bercerita bab umrah petang mana kena jodoh dengan umrah. Sebab saya ni berceramah mengikut tajuk. Orang bagi bab jodoh, bab jodoh. Orang bagi bab umrah, bab umrah. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, nombor satu, macam mana nak rasa bahagia dengan pasangan kita tu? Litaskunu ilaiha tu. Ya Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Rum. Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nisa. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah. Nombor satu, macam mana yang nak katakan? Banyak benda-benda pelik dalam dunia ni, banyak benda-benda hebat dalam dunia ni, Allah Ta'ala sebut ayat. Wa min ayatillah, di antara ayat-ayat Allah, inna fi khalqis samawati wal ard, macam-macam lah. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah sebut langit, Allah sebut bumi, bintang, Allah sebut siang malam. Itu tanda-tanda kekuasaan Tuhan. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil, Allah Ta'ala sebut. Dalam penciptaan langit dan bumi, pergantian malam dan siang, ada tanda-tanda kebesaran Tuhan. Dan Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Rum, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah ialah dijadikan kita ini berpasang-pasangan. Bayangkan tuan-tuan, isteri kita, suami kita termasuk dalam tanda-tanda kebesaran Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah dijadikan kamu berpasang-pasangan, dijadikan kamu ada pasangan kamu untuk kamu merasa tenteram dengannya. Rupa-rupanya tuan-tuan, isteri kita, suami kita ni termasuk di dalam perkara tanda-tanda kebesaran Allah. Subhanallah. Yang kita duk teropong di langit, besarnya bintang. Duk teropong ke bulan, hebatnya bulan. Nah, kita teropong isteri kita. Tu pun tanda kebesaran Tuhan juga. Daripada dialah beranak, 6 anak duk dalam perut dia. Sat-sat keluar, tu depan keluar pula. Daripada dia, daripada kita, Allah Ta'ala jadikan anak kita pula. Subhanallah. Besarnya kebesaran Tuhan. Allah Ta'ala bukan bagi kenai pada kita. Beranak-beranak dapat sijil nikah ke? Tak ada. Beranak-beranak tu dia bawa dah ke? Siapa jodoh kita? Tak ada. Tapi tak tahu orang tak yang boleh kenai tak mana? Tak pekan merebuk. Itu kenai je nak. Tak kenai apa. Terlanggang dia. Itu? Dia jegir mata. Itu? Oh, lepas tu. Dari kerana mata. Sudah tuan-tuan. Mula-mula benci. Lah tuan-tuan. Pi minang lah. 8 anak. Bukankah itu tanda kebesaran Allah? Dan kebesaran yang Allah Ta'ala bagi pada kita pula bukan setakat di dunia ni. Sampai hari kiamat kita boleh jumpa balik isteri kita, suami kita, anak-anak cucu kita dalam syurga. Hebatnya tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut dalam surah At-Tur kan, duduk dalam syurga,
isteri kita, mak kita, anak kita yang soleh, zuriat yang soleh berjumpa balik dalam syurga. Maknanya bukan setakat di sini hubungan kita dengan isteri kita, anak-anak kita. Bahagia nu sampai dalam syurga. Jadi macam mana nak dapat tu Ustaz? Nombor satu, ingat isteri kita tu pilihan Allah pada kita. Jodoh Allah pada kita. Suami kita ni Allah bagi, redha. Jangan duk tengok isteri pergi ke dapur tu jalan sengit, sengit, sengit. Sementara nak sampai ke dapur kita duk tengok. Balancing lari, alignment out. Aduh. Macam mana aku boleh nikah dengan dia? Macam mana aku boleh nikah dengan dia? Dia kata balancing out entah. Hampir balance balik lah kat kedai tayar lah. Boleh kata silap betul. Kak-kak ni duk tengok lelaki kita naik masuk masjid. Duk pegang tangga. Naik berhenti satu nak tangga, berhenti mengah. Ha, ha. Naik lagi pegang nak tangga lagi. Ha, ha. Kita duk tengok itu. Eh, bila nak mati orang tua tak larang aku nak belah. Pasal apa yang kita cakap macam tu? Pasal kita tak ingat yang bagi jodoh kita dengan dia tu Tuhan. Kalaulah kita faham Allah yang bagi jodoh tu pada kita, aku nak buat yang terbaik. Sebab Allah yang bagi jodoh. Aku nak ambil pahala sebanyak-banyaknya. Aku nak berkhidmat sebanyak-banyaknya. Aku nak jadi yang terbaik supaya aku boleh jumpa balik dalam syurga. Sebab Allah yang jodohkan aku dengan dia. Barulah timbul rasa bahagia. Sebab tu tuan-tuan kita lihat manusia ni kadang-kadang pelik. Tapi dia seronok. Tuan-tuan tengoklah ada satu suami yang tangan dua-dua belah tak ada. Kaki pula pendek. Jalan dengan bini dia lah. Tinggi, elok, semua sempurna. Hak laki ni pula jalan tergedek-gedek-gedek-gedek. Tangan tak ada, kaki berjalan. Dapat anak. Isteri bahagia. Seronok dia. Bila orang temu ramah dia macam mana? Alhamdulillah lah Allah kurniakan seorang suami yang penyayang. Lah. Yang kita pula lah. Pak harakat. Lah. Pelik. Pasal apa? Pasal dia redha. Ni kita hak macam ni pun tak redha. Dia macam dia tu bagus pula eh, tapi ha, ada tapi. Sebab tu nombor dua, kalau nak rasa bahagia, janganlah duk nampak buruk dia. Banyak lagi benda baik dia.